Okey, semalam masak nasi ada lebih. Jadi hari ni kita buat nasi goreng. Jom kita masak. Okey, dalam cookie tu dah ada resepi nasi goreng. So kita hanya masukkan bahan dan follow je step dia. Ataupun kalau nak masak manual pun boleh, tak ada masalah. First kita masukkan bawang. Kemudian ikan bilis dan garam. Then kita blend 4 second, speed 6. Ha, dah siap tu, kita scrape down guna spatula. Okey, spatula ni dia material dia silikon yang berkualiti. Jangan nak kacau makanan kat dalam tu. Then masukkan minyak, kita tumis selama 6 minit, suhu 120, speed spoon je. Ada, dah siap. Then masukkan sayur dan ayam. Lepas tu kita masak sekejap, 2 minit. Yang sama speed pun spoon je, nak slow cook je. Ok, dah siap. Lepas tu last step, okay, masukkan butterfly wheel. Dan ni untuk kita kacau nasi dan elakkan nasi tu melekat dekat bahagian bawah. Ok, pastikan nasi sejuk, jangan masukkan nasi panas sebab nanti lembik. Tutup, kita masak 2 minit. Nampak tak dia punya bergerak tu, butterfly wheel tu dikacau nasi tu supaya masak dengan sekata. Dah siap, senang saja. Okey, keluarkan butterfly wings ni. Okey, nampak tak? Lepas tu bolehlah hidang dalam bekas. Sedapnya. Kotor? Tak apa, jangan risau. Okey, sebab dengan Thermomix kita boleh pre-clean. Masukkan sedikit sabun dan air. Okey. Lepas tu kita tutup. Pastikan tutup dengan baking cup supaya buih tak keluar. Masukkan mold, pre-clean dah siap. Nampak tak dia punya air buih dia tu? Kita buang air dia dan bilas sekali lagi dengan air. Dah bersih, tak payah nak cuci. Yang ni dia item yang perlu basuh tu je.